Kau ni nama dia bang? Mak Said. Mak Said. Ahli politik yang pertama. Mak Said. Assalamualaikum. Awak-awak. Ahmad. Okey awak-awak. Hari ni saya ada di seberang pintasan. Di satu kandang orang panggil kandang nusuk kot lah. Kandang nusuk ni maknanya kandang rahsia kot. Maknanya kalau orang tak bagi tahu, memang kita tak tahu tempat ni. Jadi dia memang buat saya teruja kot lah. Sebab lembu ni lembu-lembu ahli politik kot. Ahli-ahli politik yang terkenal. Jadi memang awak-awak kena tengok lah pukul siang ni. Ada Hok Mak Said, ada Hok Mak Sabu, ada... Katanya Hok Rosmah pun ada. Datin Seri Rosmah pun ada juga. Jadi awak-awak kita tak boleh sembang panjang. Saya pun tak boleh nak cakap banyak lagi sebab nak batuk je kan. Tak apa sihat lagi sebenarnya. Tapi demi untuk pastikan YouTube kita tu konsisten ada perkongsian, kita mari terjoh kot lah kandang-kandang lembu bersemua kan. Biar sahabat-sahabat subscriber yang selama ni support saya tu sentiasa ada hiburan, sentiasa ada benda yang nak tengok. Gitu. Jadi beres boh? Beres boh. Okey awak-awak, kita sampai dah di kampung seberang pintasan ni. Inilah keadaan kandang dia. Ada pokok, ada kandang belakang tu. Maknanya kalau orang dok kabur tempat ni memang kita dok tahu. Jadi kita bersama dengan dia punya pemilik dia lah. Dia dua beradik yang usahakan lembu sini boh. Seorang nama dia bang? Panggil apa? Arif. Abang Arif kita. Abang Arif, main sini Abang Arif. Abang Arif ni bukan jenis orang yang suka, kalulah dia jenis orang yang suka ekspor barang dia, saya kata saya akan kenal dia. Sebab barang dia padu-padu. Awak nak tahu, awak kata ahli politik, lembu ahli politik sini lah. Ada belaka. Jadi mana Abang Arif? Beres eh? Beres. Tengok padu. Jadi nak tanya sikit lah sebelum kita pergi dekat lembu. Lama mana dah sini Abang Arif? 4 tahun dia, kat 4 tahun. 4 tahun dah eh? Maknanya lembu pun baru 4 tahun bela. Ada dah. Lembu pertama abang bela masa tu jenis dia. Charolais. Masih ada lagi ya? Ada. Berapa beli masa tu? Murah. Starting tu berapa? Murah berapa? RM1,000 tau. Murah lah. Murah eh? Baru RM10,000? Oh, dia. Oh. Dalam itu. Jadi selepas 4 tahun bela ni, sepanjang 4 tahun bela, yang paling mahal abang beli berapa? Kita bila tanya harga ni, bukan benda senang nak ukur dia punya kualiti tu. Nak ke apa kan? Ke apa? RM20,000 ke? RM30,000 ke? Ataupun lebih lagi ke? Tak ada masalah. Sebab saya tengok barang ni, kalau abang kata RM30,000 seekor pun, saya percaya barang-barang standard ke ni. Ada lah, RM20 lebih. RM20 lebih gitu lah. Okey bang? Sebab abang pun malu-malu. Kita tunggu kita tengok lembu lah senang. Tak? Boleh. Tak awak tengok eh. Saya duduk sini nampak dah besar-besar lembu tu. Oh, ni tina ni. Bukan jatang ni boh. Betul sikit kan. Kasut buk tu. Eh? Kasut buk. Oh kasut buk. Tak apa saya tidak pakai kasut buk tu sekejap. Sebab dia pro buat kasut buk eh. Tak tahu padang duduk eh. Bismillah. Okey awak-awak. Jom lah. Kita pergi masuk. Tengok boh. Kali pertama boh. Orang provide kasut buk ke saya untuk masuk kandang dia. Memang hebat. Memang hebat. Tapi kalau kita tengok suasana kandang pun memang old school lah. Tapi barang boh. Daripada pandangan mata saya. Memang A punya barang. Tu dia. Tapi cara tenokkan old school. Or style lama. Sebab dia tak pakai seming. Dia pakai pasir. Lembu pulak. Tak sakit kaki. Sebab dia duduk dalam tanah liat. Duduk dalam slope. Jadi, guana abang? Abang Arif nak perkenalkan kita mana dulu? Ni apa? Kena Arif lah. Boleh ambil? Boleh. Boleh. Saya minta maaf awak-awak eh. Sebab memang batuk. Memang batuk dok hilang-hilang lagi. Minta maaf. Kalau ganggu. Pernafasan pun tak apa okey lagi. Tak apalah. Gitulah. Oi, kalau orang nak ambil ni payah juga ni. Main tali duduk dalam seluk tu. Oh, barang ni boh. Saya bukan kata nak jack lah. Orang kata bukan nak puji, bukan kata nak
Orang kata saja-saja nak nyepong lah orang kata. Tapi warna dia tu marah dah. Hulu dia tu marah dah. Bodoh. Kau ni nama dia bang? Mak Sain. Mak Sain. Ahli politik yang pertama. Mak Sain. Saya minta maaf lah kepada YB-YB kalau anda tersinggung ni sekadar. Orang kata nama sebab apa kita bagi nama ni sebab kita suka lah tu. Bukan saja-saja. Sebab suka, sebab minat. Minat ke ahli politik, politik tu beri nama Mak Sain tu. Charolee, limousine. Limousine ni memang sini bang? Oh sini, anak sini. Anak sini? Wow, ibu dia mana? Tu ibu. Oh ibu belah ni bang. Ibu dia belah ni. Tu ibu dia. Umur berapa bang bang? 2 tahun lebih dia. 2 tahun? Ya Allah, ya Allah. Tak baik depan ni. Molek barang ni bang. Dia benih dia bang? Heber. Ha? Ebel. Ebel, ebel. Ebel, ebel. Ebel boleh. Tengok boh. Boh tengok eh. Dia punya bulu dia. Ayah jumpa, jangan jumpa bulu khiting gini. Ha, bukan nak puji ni. Memang saya jangan jumpa Roma gini dengan bulu dia sekali gitu. Lawa, lawa, lawa. Berat abang jangka berapa bang? Boh, anggur kita. Kena anggur boh. 800 kilo ada awak rasa? 7 ada tu. 700 kilo lah. Kata sekali kata setang marah lalu orang. Oh mama oh, ni setang auto setang. Oh. Kata setang. Lalu setang marah lalu. 700 kilo boleh tahan lagi lah. Dah padan umur dia 2 tahun bah. Ha. Nak leh ke 4 tahun lah orang kata. Oh. Mana paling orang kata dia boleh gigi siapa umur 4 tahun. Besar mana dia boleh gigi. Tengok. Kok ni lagi lawa. Untuk hari ni ada tak penuh orang tahu nak beli bang? Bang ada tu ada. Apa tu? Sayang. Tak berketuk ni lagi lah. Tak rasa nak jual lagi tak? Cuma saya nak kabus je kalau baris. Kalau baris jual barang ni, nak jumpa pula payah. Betul tu. Payah. Sebab saya pun boleh kata, barang limousine warna gini dengan bulu dia. Oh, macam Mak Saleh bang. Style Mak Saleh. Limousine Mak Saleh. Limousine dia kanung. Tapi beranak sini. Umur 2 bulan, umur 2 tahun. Tanduk pun beleng comel. Ha. Unggung pun comel, ekor apa semua. Batu pun okey. Boleh pergi jauh lah barang ni bang. Memang boleh pergi jauh, insyaAllah. Kadang kata ada himpunan lembu sadar lah. Abang nak join tak barang ni? Kijik pun. Kijik tak. Masa lah. Masa, dah masa. Tak apa bang, saya yakin kalau abang sipang ni pasal dalam setahun lagi ke. Lagi padu lagi, bawa lagi. InsyaAllah lah. InsyaAllah. Tidik pun hidup dah. Kok ni pun nampak gerang tu. Kalau orang pandai tau. Kalau orang tengok depan mata macam saya ni tau. Orang ada duit memang nak beli barang ni. Comel bang. Tengok atas belakang petok rolek tu. Nama Mak Sa'id pun. Tu dia. Abang Mak Sa'id kita. Memang bagi daripada kecil nama yes. Mak Sa'id. Oh, daripada kecil. Bukan kereka pun. Tu kata lembu ahli politik. Mak Sa'id. Okey, baik. Next bang. Nak ikat dulu. Bang ni orang tahu berapa bang nak beli? Letak harga berapa? Rahsia. Rahsia abang, rahsia bagi. Abang rahsia. Okey, Mak Sa'id elak dulu. Kita nak jumpa orang lain pula. Siapa pula eh lepas ni? Pak Mue. Pak Mue. Pak Mue. Ha. Eh. Abang hari kita bawa Pak Mue pula. Pak Mue adalah bakar Charolee. Charolais. Ha, Charolee pun boleh. Fuh, gebeng molek bagi. Buka molek bagi. Oh. Tubuh buka. Nampak bawa duduk. Duduklah keadaan gini je. Tapi barang A lah bagi saya. Tengok bawah. Ni adalah Pok Mue. Pok Mue bukan ahli politik eh. Ke siapa? Ha? Ismail Sabri? Kenapa? Oh, Ismail Sabri. Patut panggil Pok Mue. Ni Ismail Sabri.
Berarti saya kabar lagi, saya minta maaf lah kalau tersinggung, jangan jangan ambil sikit serius sangat. Ni sekadar nama dia, bukan kita hina ke dia, nama dia tanda kita hormat ahli politik berkenaan lah, gitu lah. Ismail Sabri, Caroleh. Molek barang bang. Ui, jahat barang. Huh. Sabang pergi depan sikit. Bos. Oh. 2 tahun kot abang? 2 tahun lebih. Ui, dahsyat barang abang. 2 tahun setara ni dah boh. Gigi. Oh, saling kot. 2 tahun. Bapak lembu. Anak sini kot? Ya, tuan mak dia. Oh, karakter tu tuan mak. Oh, tadi ni mak dia. Masak ni mak dia ni. Ismail Sabri kot ni mak dia. Aku kata kak lembu ahli politik. Nama ahli politik lah. Tengok bah. Puh. Mak eh. Oh ni mana bang? Ada perancangan nak jual ke? Tak lagi. Tak lagi juga. Mamai. Tengok bah. Sayang bah. Mas Sa'id sayang. Ismail Sabri sayang. Gebeng molek barang ni. Ada orang bawah dia letak nama artis lembu dia. Ega Faziga Janan ni. Saya pun jumpa lah. Macam abang hari kita ni, dia suka, dia minat pada ahli politik. Dia letak nama-nama ahli politik yang terkenal. Supaya mudah ingat. Ha, bukan benda-benda, bukan kata nak hina ke benda eh. Saya ulang sekali lagi. Bukan kata kita saja nak hina orang. Bukan. Tak baik. Ha, mudah ingat. Dan nama orang personaliti terkenal ni, dia jadi satu benda yang semangat untuk kita. Kalau kita kabur korang pun, orang akan kata gitu bah. Kok ni saya rasa 800 kilo, 900 capur eh barang ni. Mana bang? Dia nak kata setang marah dia orang. Tak. Ha, 800 900 capur barang ni. Betul tak abang? Betul lah. Ha. So, awak tengok arak isi dia bah. Saya bukan nak nawak. Ha. Tengok atas belakang. Gebeng barang A boh. Puh. Kalau buat pergi dekat himpunan lembu sadu ni, belalok lah mata orang tengok. Memang A1 lah Ismail Sabri. Jadi awak ni bang, abang beli daripada anak sini juga lah tak? Anak sini. Okey, saya tengok kuku dia tak ada masalah sebab dia duduk dekat selok. Oh, kapung. Barang pun jinak bang. Jinak. Barang pun jinak boh. Masuk lah barang ni. Dia kalau macam diet abang bagi dia. Sebab nampak lembu abang ni gemuk-gemuk molek eh. Diet makan dia. Dedok lah. Dedok. Dedok semata. Tak ada rupu, tak ada benda. Vitamin tu? Vita. Oh, vitamin tu ada. Mana nak tahu lah. Ha, kita cabut. Kalau dia nak tunjuk kan, dia kena bayar ke saya kalau nak tunjuk lebih-lebih. Oh, jadi gitulah. Okey, Ismail Sabri beres dah. Kita pun dah tahu nak cerita benda. Kan? Sebab dia besar. Memang besar. Kalau awak nak tahu besar tak besar, memang besar. Dan wow lah. Bila kita tengok tu besar, wow. Ha. Bukan besar saja, memang wow. Barang ni. 900 kilo, saya rasa boleh pergi barang ni. Boleh. Boleh pergi. Padak. Penuh. Tengok muka. Bapak muka. Baiklah. Lepas Mak Sabu ni bang? Mak Sabu. Mak Sabu. Mak okay. Sabu. Mak ambil? Mak Sabu pula. Last. Menteri Pertahanan. Okay, jadi kita ada 3 wakil. UMNO ada. UMNO 2 lah. UMNO 2. Mak Sabu Amanah. Bang, ini tak luk lakang. Mak Sabu, pergi sana bang. Boleh. Saya pergi sana ya. Kalau kau ni lah, kau buang lah seluk. Dah. Tengok bah, nak keluar pun payah. Tengok, bukan nak suka kata gura. Wah hati, bapak lembu. Aduh. Kalau kita nampak kandang ni old school je bang ni bang.
kandang osku je. Tapi cari cari motor dia. Kita tunggu tuang dia. Ali. Tunggu abang hari-hari tu, sebab tu kita tengok ibu. Ibu pun dah hak tu. Ya, biar abang buat. Ibu. Jadi ibu ada berapa ekor? Ada ya. 4. 5. Eh. Cari motor. 5 ekor ibu bang. Oh, nak muda. Semua sekali apa ekor ni? 12 ekor. Okey, kita tunggu abang hari-hari sekejap. Saya main dekat hari. Okey, abang bagi dia tetap lembusan dia. Tok Ismail Sabri. Okey, awak-awak. Sampai sini je bahagian pertama. Kita akan ada bahagian kedua. Sabar deh. Kalau mutu angin tu, minta maaf lah. Kita tengok lagi lepas ni video Mak Sabu dengan Anwar Ibrahim kepada lagi power, boh, lagi padu. Baik, eh? Assalamualaikum.